Hai, Assalamualaikum. Hari ni saya nak review nasi lemak paru Tok Din. Ni. Eh? Buka kan, Kak? Nasi lemak ni RM5. Kalau nasi lemak biasa RM2. Ya, kita kata. Tengok. Wow, banyak sambal yang banyak. Sebenarnya saya hari-hari pun macam hampir hari-hari lah. Hampir hari-hari membeli nasi lemak lauk paru. Nasi yang berderai. So sedap. Tengok nak sambal paru dia banyaknya. Yang bestnya, paru dia ni, dia tak macam paru orang lain tau. Dia sangat lembut nampak ni. Lembut sangat. Kalau orang lain dia rasanya dia goreng dulu kot. Ni tak tahu macam mana dia buat tapi dia sangat lembut. Jom. Jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. So delicious. Sambal dia tak pedas sangat. Manis-manis. Budak-budak pun boleh makan. Dan rasa dia macam rasa sambal kat Semenanjung. Memang susah nak jumpa lah dekat Sabah ni. Rasa sambal macam ni. Kadang-kadang kalau nak jimat kan, kalau saya tak kenyang, ni sambal dia banyak ni, saya tambah dengan nasi putih. Oh, kenyang sampai malam. Tapi yang ni pun nasi dia dah banyak dah ni. Sambal banyak. Pak. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Makan sekarang, nanti boleh terbayang esok nak beli lagi. Mas enggak? Saya nak sambung makan, menikmati. Menikmati nasi lemak. Tengok, tengok. Ya, ni memang ni. Nanti cuba. Siapa yang belum cuba, boleh cuba nasi lemak Tok Din. Garanti. Garanti ketagih. Bye. Bye.